Topik kita pada hari ini, craft barangan terpakai. Fatin, sebenarnya kan macam-macam barang ada dekat rumah tu, kita boleh buat macam-macam craft sebenarnya kan, tanpa perlu buang dan juga membazir. Seperti contoh bekas telur tadi tu, saya nampak dia buat craft tu. Boleh juga lah saya ajar-ajar anak saya lepas ni kalau dia dalam apa kebosanan kan. Dan Hawa, itulah sebenarnya kita nak kongsikan dengan penonton Revelation Extra berkenaan dengan craft tangan terbuang. Kita nak kenalkanlah apa kita punya tetamu dalam talian yang telah pun bersedia, iaitu Puan Asfarina Samion, pemilik Akademi Jahitan Teknologi Asfarina, atau lebih kita mesra dipanggil Cikgu Rina, dah pun bersedia. Apa khabar Cikgu Rina? Hai Cikgu Rina. Terima kasih Puan Hawa dan juga Puan yang ada dan wanita Hawa hari ini. Terima kasih. Okey. Baik, kalau kita tengok banyak sebenarnya yang dikongsikan tadi berkenaan dengan kraft tangan yang boleh kita lakukan sendiri. Tapi macam Cikgu Rina ni, kalau kita tengok dekat belakang tu, dia dah tunjuk dah kain yang dihasilkan, kain orang katakan kerja ke macam mana yang dihasilkan menjadi satu selimut. Betul. Untuk wanita hari ini, saya bawakan t-shirt terpakai. Kalau tengok pun ada dekat YouTube, ni t-shirt terpakai saya sebenarnya. Saya potong sebab dia dah koyak kan. So, saya jahitkan jadi blanket. So, blanket yang kecil ni ialah kita letak kucing lah sebenarnya, apa-apa saja. Dan kita cantum. Ada step dia. Saya tunjukkanlah untuk menjahit blanket daripada t-shirt terpakai. Sangat mudah. Mudah. Tapi kalau saya nak tahu, maksudnya kalau kita ada sebarang baju-baju yang terpakai dah tak muat ke apa, kita jangan buang, kita simpan. Ya, jangan buang. Sebab kalau jual balik ni, blanket ni, kalau saiz besar, kalau saya buat daripada jeans ke pakai, dia bernilai dalam RM150 ke RM180. T-shirt ni pun bernilai dalam harga RM35 ke RM50. Kalau kita tengok dekat kaca TV ni, kita dah boleh teruskan dengan demonya. Silakan Cikgu Rina boleh kongsikan langkah-langkah dia. Mula-mula apa yang kita kena buat? Okey, mula-mula saya ambil t-shirt yang dah terpakai tu, saya potong menjadi kepingan-kepingan kecil. Okey, lepas tu saya depends lah nak saiz apa. So saya yang ini saya ambil dalam 20 inci kali 25 inci. Saya buat kecil je saiz, tapi anda boleh buat sebesar mana sekalipun. Mungkin queen size ataupun king size boleh buat. Dan lepas potong potongan yang kecil-kecil, saya potong 10 inci kali 10 inci. Kita sambung kepada dua bahagian dulu. Sebelum jadi besar, jangan sambung semua jadi besar. Kita sambung dua bahagian dulu. Maknanya dua piece, habiskan semua piece yang ada. Daripada dua kepingan itu barulah kita sambung. Dua kepingan itu baru kita sambungkan. So nampak tak corak ni? Ini corak pada baju, ada burung helang dan juga ada harimau kan. So saya potong dia secara random. Potong jadi bahagian lengan dulu ya. Kalau kita tengok kat TV ni, bahagian lengan yang perlu dipotong dulu. Bahagian lengan tu saya buang. Okay, bahu tu saya belahkan. Sisi badan pun saya buang. Saya belahkan dia, sisi badan tu. Okey, Cikgu Rina, kalau kita tahu kan dalam PKP ni bukan semua orang mahir dalam menjahit dan sebagainya, tapi disebabkan banyak masa terluang ni, bila tengok pula ada demo yang macam rasa senang ni boleh buat ni. Tapi macam mana kita nak mulakan kalau kita nak menjahit tu, apa kita kena sembat dulu ke ataupun kita boleh cara yang mudah lah untuk mereka yang cara mudah dia kita pinkan saja, tapi kena faham guna mesin jahit portable lah. Mesin jahit portable ni selamat dan mudah walaupun yang berumur daripada 13-14 tahun mereka boleh guna. Yalah, kita pun ada hati juga pelajar remaja. Pelajar remaja yang boleh menjahit. Kita yang mengaku remaja pun boleh, Fatin. Boleh. Selain daripada orang kata kain-kain, jenis material kain juga main peranan kan. Kadang-kadang selimut kita perlukan kain yang sejuk. Kita tak boleh main ambil je kain-kain mana kan. Mungkin boleh ada tips dari Kalau saya cadangkan sama ada tuala yang dah terpakai tu, kan dah basuh bersih-bersih apa semua, then you boleh potong, you boleh jadikan juga blanket. Blanket ataupun untuk kalau kita nak tengok TV bentangkan blanket macam tu kan, boleh lah. Selimut pun sedap juga sebab dia comfort kan. Tapi yang penting kita kena taruh fiber. Kalau tengok pada video saya, ni saya ajar tension untuk jahit zigzag. Kita cuma jahit zigzag saja. Baik. Cikgu, tadi saya ada tengok dekat video.
kalau kain jersey tu digunakan di bahagian belakang selimut. Kenapa tu ya? Kenapa kain jersey? Ini kain jersey untuk bahagian belakang sebab dia tak meresap air dan tak meresap pelur lah. So maknanya kalau kita letak dekat lantai, yang bahagian atas ni untuk resapan pelur, untuk rasa selesa, comfort. Yeah. So yang belakang ni kita nak letak dekat lantai, dekat carpet, dia lebih apa grip lah. Okey, yeah. Selalunya maksudnya kalau kain tu perlu main peranan juga dalam pemilihan. Selain daripada ini kalau kita nak jadikan selimut, apa lagi kain-kain terbuang kita boleh hasilkan apa, Cikgu Bina? Banyak. Macam kain cotton ni, t-shirt skirt saya yang terpakai, skirt kanak-kanak boleh. Tapi belakang dia kita guna sama ada kain kaliko. Ni kain kaliko. Kita panggil kain belacu lah. Kain belacu saya tahu. Tadi tu nama tahu kan? Okey. Okay. Kain belacu. Lepas tu ataupun kain jersey yang tadi saya cakap. Jadi dia lagi stretchable. Sedap dia pakai. Okay. Jadi Rina, belakang dia nampak cantik lah belakang dia. Ni quilting, quilting daripada belakang. Okey, Cikgu Rina, bila cikgu mula ada minat dalam bidang nak jahit selimut ni, cikgu? Sebab saya mula menjahit daripada tahun 2007, akademi kita 2007 hingga sekarang. Sebab dulu saya kerja bank, berhenti dan menjahit dan terus pandang ke hadapan menjahit dan menjahit. Memang bidang saya ialah jahitan pakaian, couture. Tapi untuk jana pendapatan, kira pocket money sambilan, kita boleh buat benda-benda kecil macam ni. Jadi sustainability dan pula COVID, kita memang buat alteration dan juga recycle punya items. Tapi kalau apa yang dikongsikan Cikgu Rina tadi, Hawa, bekerja dari apa sektor kewangan, lepas tu berhenti sepenuh masa menjahit. Sepenuh masa. Mungkin Cikgu Rina boleh kongsikan sedikit pada penonton WHI Surah hari ini. Macam mana kita nak mulakan benda yang bukan kita minat tapi kita boleh menjana pendapatan? Betul. Sebab saya pun tak minat juga menjahit pada awalnya. Tapi sebab dah duduk rumah, tak ada buat apa. Bayangkan 20 tahun dulu. Jadinya kita jangan pandang yang lepas-lepas. Kita fikir kita nak ada pocket money walaupun nak beli sebatang lipstick lah. Macam tu. Jadi masa dulu memanglah jadinya betul itu dia. Jadi disebabkan itu kita buat dan buat tanpa henti sampai hari ini. Jadi bila kita buat dan buat, dia punya minat tu akan bercambah lah. Macam pokok hari-hari kita simbah kan, dia apa tu segar lah. Jadi jahitan pun macam tu, skill pun macam tu. Dan skill ni jangan pelbagai. Okay, kalau tengok gambar ni kita taruh fiber dalam dia. Jadi jahitan ni skill apa-apa saja anda jangan ubah-ubah. Maksudnya hari ni nak buat kuih, besok nak buat makeup, lepas tu nak buat jahit. Jadi dia punya kepakaran tu tak ada di tangan. Paling penting kalau saya fokus, pegang jahitan, saya pegang habis. Apa-apa yang kita nak buat pun kena ada fokusnya, barulah kita senang nak berkembang. Cikgu, pastinya ramai dalam kalangan penonton WHI kan, ada banyak baju dekat rumah tu tapi tak pakai-pakai sebab dah besarlah, dah kecil lah. Sila hubungi saya, boleh ke kalau hantar dekat cikgu, cikgu tolong jahitkan? Boleh, tak ada masalah. Sebab bila anda bagi kepada saya, saya pun ada ramai anak murid. Saya ada ramai pekerja-pekerja suri rumah B40 yang menjahit di rumah. Yang mana kita dah latih dan mereka yang buat benda ni. Jadi kita bagi kepada mereka, saya memang master cutter, saya dah potong, saya akan serahkan kepada pelajar saya lah untuk menjahit. Hawa, itu kita bercakap mengenai selimut patchwork ni yang batin. Mungkin rata-rata daripada kita ada tapi mungkin ada setengah membeli. Ini kita tunjukkan cara. Jangan beli lagi dah. Mahal kalau beli. Dan seterusnya, Cikgu Rina, kita ada satu lagi nak kongsikan dengan penonton kan. Kita nak apa orang kata, craft tangan daripada barang terbuang ni tapi kita nak jadikan dia apron. Kalau tadi kita dah belajar buat selimut kan cikgu, apron macam mana pula cara nak buatnya? Sebab tahun 2020 kemarin kan kita dah tak boleh raya dekat rumah. Jadi saya tengok baju memang banyak. So kita duduk dekat dapur je kan, masak pagi, tengah hari, petang, malam. Jadi dah rasa macam peras, I ambil baju kurung lama tu. So kita jadikan apron lah, jangan marah kan. So saya sebab ada banyak baju kurung cotton lah macam ni. Kan baju kurung cotton ni. Tapi yang itu lagi cantik lah sebab ada manik kan. So saya memang macam sedih juga. Tapi dah siap cantik lah sebab ni memang yang prototype yang original daripada saya. So kita potong senang je sebab kita dah kaya berdiri sekejap ya. Sebab ini kan baju kurung kan, so saya kata dah kita tak boleh pakai baju, dah tak boleh nak berjalan, duduk dekat dapur je. Tapi saya potong bahagian depan ni, saya jadikan skirt. Kalau tengok video tu ada, saya jadikan skirt. Lepas tu taruh tali dekat bahu ni, gantung, dah jadilah. Senang, simple. Tapi kalau kita tengok, baju kurung ni mesti paling sesuai sebab saiz dia yang labuh dari bahu ke pinggang. Macam saiz apron lah ya, cikgu.
So jadi kalau kita keluar pun, yelah, tak tahulah mungkin ada tamu daripada kalangan keluarga kita sendiri kan. So pakai apron baju kurung tu, orang tengok memanglah kelakar lah. Tapi cantik lah sebenarnya. Sebab dia, kita tak payah nak buka lagi, dah dah jadi two in one. Ya, yeah, itu idea idea baru saya kira tu. Ha, idea baru. Dalam menjahit ini, cabaran yang paling orang kata susah adalah memotong kain kan, cikgu? Betul. Mungkin boleh kongsikan antara tips-tips mudahkan penonton hari ini. Okey, kalau masa macam kata baru belajar menjahit, apa tu kita mulakan benda-benda craft ataupun benda-benda yang mudah macam ni. Macam jahit selimut, macam jahit mudah-mudah, pencil case. Jadi kita punya minat tu takkan tenggelam. Kalau jahit baju, pasang zip je dah susah, nak pasang pinggang dah susah, nak buat lubang leher dah susah. Daripada situ je kita punya semangat lama-lama dah give up. Jadi mulakan menjahit kalau tak minat pun, power dan puan sekalian yang ada, nak mulakan, mula yang mudah. Jadi lama-lama bila tengok cantik dah siap kan, memang kita nak buat yang next dan yang next. Kita belajar asasnya dulu kan cikgu? Ni cantiknya. Baju kurung. Cantiknya. Memang tak nampak langsung asal dia baju kurung. Itu boleh jadikan poket tu, leher tu. Leher tu saya kekalkan sebab ada manik. Label lagi, label baju saya. So kita boleh taruh poket lah dekat kiri kanan baju tu. Macam tu bentuk dia. Cikgu, tengok. Dengar cikgu cerita macam senang je nak jahit ni. Tapi apa cabaran-cabaran dia sebenarnya nak jahit apron, nak jahit selimut ni? Pada saya tak ada cabaran. Kalau you ada minat, kan, minat nak buat sesuatu benda. Apatah lagi sekarang ni masa COVID. So bila kita sekurang-kurangnya contoh, kita kena timbulkan minat tu daripada sikit dulu. Jadi kita buat satu, mungkin jiran sebelah nak beli, mungkin di kalangan adik-beradik kita nak beli. Jadinya cabaran dia, kita cambahkan minat yang ada dan kita cuba menjual. Sekarang ni platform jahit dah banyak dah, IG, TikTok, Reels dan macam-macam. Dulu 20 tahun dulu saya tak ada benda tu semua. Gigih nak masarkan. Jadi kan, bila you buat cantik-cantik macam ni kan, you iklankan, orang kan order. Kan, jadinya cabaran dia, kita bukan nak bersaing dengan siapa-siapa. Yang penting you buat untuk diri sendiri dan untuk keluarga. Saya setuju kan? Sebab rata-rata daripada kita perlukan handmade tu. Kita suka, kita nak beli benda-benda yang orang kata rare lah kan. Lagi eksklusif. Kalau di luar negara, benda-benda macam ni yang terpakai, jeans, t-shirt, mereka memang hargai dan ada value. Jadi puan yang ada dekat TV3 boleh hantar t-shirt yang tak terpakai. Jadinya itu ialah eksklusif anda punya. Cikgu, alang-alang tu alang-alang tu nak tanya kat cikgu, kalau kain denim kan, macam kain seluar jeans tu, kita sesuai nak buat apa ya? Apa yang sesuai kita buat itu kain kita boleh denim? Buat bag. Saya ada t-shirt, jeans yang terpakai. Ini jaket lama jaket lama yang dah tak pakai. Kita potong, kita jadikan bag. Tapi kita cuma ada satu je lah, maksudnya bila kita keluarkan dan orang nak beli, kita cuma ada satu je. Macam contoh bag tu berharga menti, student saya buat, saya dah ajar dia buat, kita bagilah bahan. So tiba, tak sampai berapa ringgit je, orang dah terus nak beli dah, RM280. Oh, macam tu je. Daripada barangan terbuang yang awak nak buang tadi tu, dapat duit. Ini bag makeup, cerut bag makeup tu pun boleh buat. Banyaklah, banyak benda boleh buat. Getah rambut. Ini cantik. Saya rasa tengah in sekarang ni kan, rata-rata semua daripada barang kain yang suka kan. Baiklah, Cikgu Rina, kalau penonton-penonton WHI nak tahu bagaimana cara-cara untuk menjahit ataupun untuk membuat tempahan, apa laman media sosial ataupun nombor telefon yang boleh mereka hubungi? Okey, terima kasih banyak-banyak. Bolehlah hubungi saya di IG, TikTok, Reels, FB page dan FB personal saya, Asfarina Official. Okey, semuanya nama yang sama ya, Asfarina Official. Ya, sama. Asfarina Official. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Rina. Terima kasih perempuan. Jangan lupa banyak belajar. Kan, nombor Fatin? Ada. Baik-baik, insyaAllah. Untuk hantar t-shirt yang terpakai atau jeans. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Cikgu Rina, jaga diri. Terima kasih, puan. Terima kasih. Okey, Hawa. Dalam banyak-banyak tu, Hawa dah berkenan yang mana? Yang selimut ataupun yang apa? Satu lagi apron. Apron lah, banyak baju kurung kat rumah tak pakai-pakai lagi tu. Baiklah, sampai sini Kak Fatin, kita ada lagi perkongsian nak dibawakan kepada penonton WHI. Tetapi sebelum itu, jom kita saksikan bingkisan ini mengenai hidroponik. Jom kita saksikan. Silakan. Smoke a coffee, it's yourself holding on.
Itu antara cara lain untuk bercucuk tanam kan Fatin, boleh menggunakan botol plastik. Okey, kalau tadi kita dah belajar tentang cara-cara untuk menjahit selimut, cara-cara untuk menggunakan baju kurung untuk buat apron, belajar hidroponik pun sudah. Selepas ini kita akan bawakan kepada anda craft-craft yang boleh kita buat melalui plastik. Fatin, kalau dekat rumah tu kan plastik-plastik yang biasa kita gunakan untuk buang sampah. Tetapi ada kalanya plastik tu terkoyaklah, bocorlah, tak boleh lah nak guna untuk buang sampah. Lalu kita buang plastik tu. Sebenarnya macam-macam yang boleh dibuat rupanya menggunakan plastik ni, Fatin. Betul, betul Hawa. Kita mungkin kreativiti tu belum sampai lagi, tapi apa yang saya sempat melihat dalam Instagram tetamu kita selepas ini, cantik sebenarnya hasil daripada plastik yang kita boleh hasilkan macam-macam craft. Kalau kita tak ada masa lagi lah, kita terus kenalkan tetamu kita yang telah pun bersedia dalam talian, Puan Azizah Muni, nak kongsikan berkenaan dengan kraft tangan daripada plastik dan juga banting. Assalamualaikum Puan Azizah. Tapi kan Fatin, sebelum tu kalau kita lihat sebab sini Puan akan kongsikan bersama kita, tapi yang menariknya mengenai plastik sampah Fatin, warnanya ada pelbagai kan, hijau, kuning, merah. Tetapi bila dah gabungkan menjadi kraft tu cantik rupanya. Saya tengok dekat laman web kan, ada yang buat plastik. Dari plastik banyak-banyak itu, mereka gabungkan macam mana, saya belum tengok lagi cara-caranya. Boleh dijadikan beg untuk bawa ke pasar. Makanya kalau mereka yang lebih berjimat cermat, kan bolehlah guna barang-barangan yang terpakai itu untuk dibawa keluar. Tak perlulah nak beli lagi beg plastik di luar. Kadang-kadang sekarang bila kita nak ke pusat beli belah, perlu keluarkan 20 sen untuk setiap beg plastik, kan Martin? Betul. Ini salah satu inisiatif yang boleh kita hasilkan. Bukan plastik sampah saja. Sebenarnya macam-macam material yang kita boleh hasilkan sebenarnya daripada untuk menghasilkan beg yang pelbagai saiz daripada segi plastik ke ataupun beg-beg yang kita tak mahu ataupun macam tadi t-shirt pun boleh juga menghasilkan beg. Sebenarnya inilah yang nak kongsikan, kreativiti-kreativiti daripada barangan terbuang. Awak kalau barang-barang yang macam kata craft tangan tu, awak suka atau tak? Saya suka sebenarnya. Saya sangatlah meminati craft Fatin. Terutamanya batik. Saya pernah menemu bual seorang wanita yang cukup kreatif. Beliau menggunakan kain-kain yang terpakai, antaranya baju batik, baju kurung dan sebagainya, dan menghasilkan beg tangan yang cukup eksklusif. Tambah-tambah pula kalau diletakkan dengan manik-manik, maka beg-beg tangan itu bolehlah dibawa ke mana-mana. Dan sebenarnya itu baju-baju yang telah pun kita pakai. Kepada anda semua penonton WHI, pastinya anda ada kreativiti sendiri. Anda boleh kongsikan juga di laman Facebook kami WHI TV3. Mungkin suatu hari nanti kita akan kongsikan kepada penonton-penonton yang lain. Sebenarnya barang-barang dekat rumah ni pelbagai kan, selain daripada surat khabar, baju-baju, kasut-kasut pun sebenarnya boleh diolah kembali menjadi lebih cantik. Kasut-kasut sekolah anak-anak kan, yang dah habis sekolah pun kasut-kasut putih, kalau dilihat perkongsian WHI tempoh hari, ada yang cukup kreatif mengecat semula kasut kanvas mereka dan nampak lebih cantik. Baiklah, tadi pastinya penonton WHI pun tak sabar nak saksikan perkongsian daripada tetamu kita yang seterusnya ini, Puan Azizah Muni, yang akan kongsikan craft menggunakan plastik ataupun banting. Hello, assalamualaikum Puan Azizah. Waalaikumsalam Puan. Saya Aizah Muni daripada Kuala Lumpur. Apa khabar Puan? Baik, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okay. Puan Azizah, kabarnya sedang di rumah anak. Banyak sebenarnya yang telah dihasilkan Puan Azizah. Mungkin boleh kongsikanlah, Puan Azizah dah siap-siap bawa ke semua material-material tu? Sebenarnya saya ni hobi mengisi masa lapang sebenarnya. Memang saya suka dengan kraft tangan ni. Ni bahan-bahan terbuang lah ni. Macam plastik-plastik beras, Milo, Nescafe, makanan kucing. Tentu. Maksudnya setiap kali membeli plastik beras tu semua Puan Azizah simpan? Ada juga daripada kawan-kawan. Yang kawan yang token nasi lemak tu supply dengan saya. Hobi tu... Puan, hobi tu dah mula dari bila, Puan?
Saya rasa dalam 4-5 tahun sebab apa saya dapat ilmu ni daripada kakak saya lah. Kakak saya yang umur 70 lebih tu dia minat graf tangan. Jadi saya belajar dengan kakak saya. Dan ni plastik beras. Okey, ini plastik beras. Okey, apa yang boleh kita buat dengan plastik beras ni Puan? Macam-macam. Yang ini ukuran dia 6 inci kali 1.5 inci. Okey. Yang ni kita nak buat beg ya? Ya Puan. Kita nak buat beg. Macam-macam lah kita boleh buat. Kita boleh buat beg, kita boleh buat pasu. Tapi saya tak sabar sebenarnya tengok Puan Azizah untuk tunjukkan demo dekat kita sebab kita nampak dah plastik beras kat situ, beg dah dihasilkan. Okay. Macam mana agaknya demo dia? Jom kita start. Okey, saya start demo ya. So kita cantum-cantumkan sahaja. Lipatan tu bagaimana Puan Azizah? Lipatan tu 1.5 inci, kita bagi 3, kita adalah ukuran dia dalam 2 suku. Lepas tu kita stapler. Kita buat kena buat banyak-banyaklah. Bila kita buat banyak tu baru kita boleh cantum. Sekarang jadi macam nilah. Okey. Selalunya untuk satu beg tu berapa lama untuk Puan Azizah siapkan? Satu beg tu dalam 2 hari lah. Depend pada masa lah. Saya kata ni mengisi masa lapang lah kan. Betul. Sambil-sambil kita tengok TV tu kan. Sambil-sambil tengok TV. Tu betul-betul. Saya kalau sambil tengok TV tu memang tangan saya berjalan lah tu. Multitasking. Puan, selain daripada plastik beras ni, apa antara bahan-bahan lain yang kita perlukan nak buat beg ni? Kalau kita tengok Puan pun tengah berlipat lagi tu. Okey, kita gunakan plastik lah, tak kisahlah plastik beras ke kan, plastik. Lepas tu kita guna ruler, stapler, pen, lepas tu dia ada ukuran dia. Ukuran dia. Macam plastik Lutsina yang dekat beg tu, itu material apa tu Puan Azizah? Yang ini saya beli cover dia. Yang ini yang design yang terbaru lah. Cantik. Kebetulan saya jalan-jalan dekat Times Square tu, saya terpandang, dia kata ini bagus juga ni, dia kata. Nak bagi nampak lagi cantik lah ya Puan. Jadi nampak mahal lah. Nampak mahal. Puan ada buat jual ke craft-craft yang Puan dah buat ni? Ya betul. Asalnya saya ni sebagai hobi, lepas tu bila saya buat, saya pakai, kawan-kawan saya kata, cantik lah Kak, jual lah. So saya jual. Kak ajar lah, saya mengajar. Jadi sekarang saya menjual dan mengajar. Okey, Puan Azizah, sekiranya lah macam saya cakap, Puan Azizah, saya nak beg bersaiz sekian-sekian. Saya bolehlah minta dan Puan Azizah hasilkan. InsyaAllah. Tapi saya suka jual yang benda yang ada. Yang dah siap. Macam tu senang. Okey. Kalau beg yang sebelah Puan Azizah, yang Puan Azizah pegang tadi tu, kalau jual biasanya harga dalam lingkungan berapa? Yang ni boleh 780 lah macam ni. Sebab luar dia mahal sikit lah yang ni. Yelah, kita apa macam mak-mak kita kan awal suka letak beg telekung, beg barang-barang. Yang ni cover tisu lah. Cover tisu. Selain dari itu, apa lagi yang boleh dihasilkan selain pada beg? Kita boleh daripada bahan-bahan terpakai ni Puan Azizah. Saya buat pasu lah, buat pasu bunga, buat bakul-bakul, boleh lah. Macam-macam boleh buat. Adakah teknik dia yang kita nak buat teknik lipatan ni macam kita nak menghasilkan bakul daripada mengkuang tu? Macam anyaman kan? Anyaman tu. Yang itu apa lain? Yang itu dia menganyam lain pula dia apa ni, dia punya cara tak sama. Fatin, seronok kan tengok perkongsian Puan Azizah ni? Sebab saya seronok, saya tak sangka daripada plastik beras tu yang kita buang, kita dah transfer bagi dalam bekas tu kita buang. Sebenarnya kita boleh bagi kat Puan Azizah. Banyak sebenarnya boleh dihasilkan. Betul-betul. Ya, pastinya Puan Azizah banyak kongsikan dengan kita antara cara-cara nak menggunakan plastik-plastik sampah ataupun plastik beras. Biasanya kita buang begitu saja kan, Fatin? Kita boleh menghasilkan beg, kotak tisu dan sebagainya. Baik, terima kasih Puan Azizah. Puan Azizah, sebelum tu boleh kongsikan laman media sosial Puan Azizah untuk penonton WHI? Okey, saya punya FB Azizah Muni. IG pun Azizah Muni juga. Maksudnya kalau ada kelas ke apa, Puan Azizah akan letak di Instagram ataupun di Facebook lah. Ya, betul.
Ah, okay. Okay. Terima kasih kita ucapkan Puan Azizah. Nanti saya jengah-jengah dekat Instagram Puan Azizah. Terima kasih. Terima kasih Puan Azizah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaga diri. Itu dia Fatin. Okay.